Saya dah 14 tahun anxiety. Ofis saya tingkat 3. Saya takkan tekan. Tapi tingkat 4 semua saya takkan. Saya panik macam mana saya nak lari. Nak terjun ke. Itu saya punya masalah saya yang besar lah. Saya memang dah cukup tertekan. Memang saya dah melalui fasa saya sangat down. Tiba-tiba saya nak rebah. Badan saya berpeluh lenjun. Masa saya mengingat saya nak meninggal. Saya memang dah pegang tangan kawan. Dia kata, ajar saya mengucapkan semua kan. Saya minta maaf semua. Orang yang tak menghadapi benda tu dia takkan faham. Kenapa nak naik gambling pun takut. Itulah konflik hidup saya. Saya ada rheumatoid arthritis dengan anxiety lah yang besar lah. Kami kalau RA ni bila bangun pagi dia akan kebas tangan, dia tengoklah kadang-kadang tangan, kadang kaki dalam tempoh 5 minit ke 10 minit macam itulah. Dia bila kebas tu kita tak boleh nak gerak langsung. Kita perlu ampu tangan. Lepas tu saya start sakit kaki sikit-sikit. Macam bila nak angkat kaki pun saya perlu ampu kaki tu. Sampai husband pun beli tongkat semua. Lepas tu saya warded dan doktor kata kita kena cuba check untuk rheumatoid arthritis. Autoimmune punya penyakit lah. Confirm lah masa tu saya memang ada autoimmune rheumatoid arthritis. Jadi dia memang kerap attack sendi-sendi lah. Dia rasa sakit lah, sakit yang sakit sangat. Even bila macam saya nak pergi klinik ke apa, dekat husband bawa dalam 30 km sejam je. Dia macam terentak sikit pun saya kata kenapa bawa terlalu laju. Dia kata dia dah bawa slow sangat-sangat lah ni kan. Memang sakit tu macam kita tak tahan lah. Saya dah 14 tahun anxiety. Saya punya majoring tu agoraphobic. Agoraphobic ni saya tak boleh berada di tempat tertutup, tempat yang terlalu ramai, tempat yang tak biasa. Saya tak boleh naik public transport, saya tak boleh naik kapal terbang, saya tak boleh naik boat. Semua saya tak boleh. Tempat yang saya boleh hanya tempat yang saya biasa je. Teruknya agoraphobic saya ni sehingga kan saya terpaksa bawa kereta menggigil-gigil. 545 saya dah keluar padahal daripada Kampung Batu Muda pergi Janduta tu tak sampai 15 minit pun. Saya dah keluar awal sebelum orang lain keluar sebab saya tak sanggup nak jam. 4:30 saya punch out, saya dah terus kat kereta lah. Lepas tu kalau macam ada tai pusam ke apa saya tengok kan, dekat Janduta tu dah jam, saya dah tak boleh gerak. Saya ingat saya tak tahu kawan tu nama Nick. Nick tolonglah Nick. Drivekan akak balik, nanti akak bagi awak duit tambang. Jadi saya memang banyak keluar duit untuk sia-sia lah. So, dia akan drivekan saya sampai rumah, dia pula naik pula teksi balik ke pejabat. Macam nak pergi shopping complex pun saya memang akan elakkan. Lepas tu masalah saya macam bila kita bekerja kadang-kadang kita perlukan pergi outstation semua kan. Jadi saya tak boleh nak pergi outstation, saya akan setiasa menolak, saya akan mengelak. Kadang bos macam minta kita pergi luar negara. Kalau orang lain, oh pergi Holland semua nak free kan. Sebabnya company bayar semua kan. Tapi saya tak boleh sebab saya rasa kalau saya belum naik flight lagi, saya nak sampai KLIA tu pun saya dah rasa macam cabaran yang sangat besar yang membuatkan saya tengok orang ramai, tempat terlalu besar, saya tak ada exit pintu keluar. Lepas tu kalau bangunan tinggi yang saya rasa lift dia slow, saya akan tak pergi. Untuk pengetahuan, ofis saya tu tingkat 18. Saya tak pernah berada lebih daripada tingkat 3. Sebab lift sangat lambat. Tiba-tiba saya panik, saya dah peluk kawan saya, saya kata saya tak boleh nak turun. Kalau turun tangga kan saya rasa tangga tu tertutup, saya tak boleh nak bernafas. Jadi bila nak naik tingkat atas semua, saya memang tak pernah pergi. Pergilah jemputan raya ke, meeting ke, ada je saya, cara saya nak mengelak. Bila saya RA, saya setiap 3 bulan kena test darah semua. Jadi dia nampak hati saya tak cantik dengan kolesterol saya naik. Lepas tu saya punya batuk. Saya punya batuk tu memang mengganggu kalau dalam meeting tu kan. Kadang-kadang bila dia batuk tu batuk yang kering, lepas tu dia tarik nafas dalam. Jadi kadang-kadang saya terpaksa bangun keluar sebab kita tak nak orang rasa terganggu kan. Dan batuk tu kuat sampai memang boleh rasa terkencing lah. Ya, dan memang saya memang kena pakai pad semua sebab kalau tak susah nanti kalau kita kat pejabat kita nak solat semua susah kan. Saya terpaksa bawa benda ganti lah. Dia memang sangat kuat. Hidup tu tak gembira lah kan sebab banyak benda kita limit kan. Saya anxiety dah terlalu lama. Jadi saya dah cukup. Saya ada pasang surut turun naik untuk anxiety ni memang terlalu tinggi lah. Jadi
tak tahu macam mana nak keluar pada masalah tu. Sebab saya memang rasa tak boleh. Sedih tu sebab ada dua-dua penyakit lah. Mental ada, fizikal ada. Saya dengan Ibnu Sina ni daripada kawan saya, Kak Noor Hafizah. Saya datang sini memang objektif saya dua tu lah. Saya nak sangat yang cerita saya nak pergi Ibnu Sina tu, saya nak buang penyakit mental saya ni yang takut, yang tak boleh pergi jalan, yang tak boleh naik bot, tak boleh naik kapal terbang, naik bas. Lepas tu yang kedua tu lah RE saya tu. Hopefully sebab bila sakit sendi tu, bila kena attack memang sangat sakit lah. Jadi saya harap saya boleh kurang atau mungkin hilang terus ke penyakit tu, itulah harapan saya. Pada bulan puasa tahun lepas, saya memang doa betul-betul lah, kata ya Allah kalau betul ni kan, minta lah tolonglah, angkatlah penyakit tu, utama penyakit mental saya ni. Tu lepas tu terus saya tak tanya Kak Fiza, saya terus je datang sini. Pergi terus register. Okey, dari segi penyakit fizikal ni, kolesterol saya turunlah. Dan rumah atas saya tu sekarang dia dah terkawal, dah makin turun. Sekarang dalam 22 lah. Masya Allah. Daripada 60. Alhamdulillah. Lebih-lebih baiklah. Saya punya batuk. Saya macam perasaan, macam tak batuk dah. Yang tu saya nampak lah, itu yang tadi bila saya tengok kawan kan, kata perasaan tak agak tak batuk pun hari ni. Saya perasaan dalam 3-4 hari ni, kata saya macam tak batuk dah. Yang tu saya perasaan lah. Saya nampak beza dia. Banyak benda yang dulu tak boleh buat, saya boleh buat. Contohnya, sekarang pejabat memang tak ada orang. Orang macam sikit-sikit je lah sebab kami banyak work from home. Saya sedar-sedar saya boleh duduk kat pejabat yang seluas-luas pejabat tu, yang lebih kurang boleh ada 100 orang. Saya duduk seorang, paling hujung. Dan baru saya pasang, saya duduk seorang dan saya siap boleh tidur-tidur lagi kat situ. Lepas tu, antara pencapaian terbesar saya lah dalam setahun ni yang saya perasan, saya dah boleh memandu daripada KL pergi ke Kedah seorang-seorang. Tapi ada teman lah, ada anak ke, husband ke. Lepas tu untuk saya pergi hospital, saya dah tak perlukan kawan. Saya dah boleh pergi seorang, saya dah boleh jalan sana sini hospital tu. Lepas tu hospital sekarang ada 3-4 blok kan. Jadi saya boleh je pergi mata-mata seorang. Lepas tu dalam 2 bulan ni, apa yang saya perasan, saya berjaya menaiki bot. Itu saya rasa kepayan yang besar. Kalau tak, saya memang tak boleh berada atas laut, atas udara, saya memang tak boleh. Tapi memang naik bot tu tak lama, saya nampak pulau tu kat sana dalam 15 minit. Tapi okey, saya dalam bot tu, saya cuba video, saya macam cuba menikmatilah. Okey je naik bot ni, tak ada pula rasa macam saya enjoy lah kan. Masa budak-budak pun seronok, jadi kita macam okey je sebenarnya naik bot ni. Lepas ni boleh naik kapal terbang lah kot. itu saya rasa memang ni lah. Mungkin pada orang lain naik bot, alah apa hal naik bot tu biasa je kan. Tapi untuk orang macam saya yang dekat 12 tahun, saya memang tak boleh semua tu. Itu satu pencapaian yang besar saya. Apa yang saya rasa sekarang ni, bila saya nak kena pergi tu, saya akan pergi je. Jadi kebetulan mak saya, dia memang suka nak pergi yang ada siapa-siapa tuan-tuan. Jadi mak saya ajak saya pergi. Saya kata tak apalah, saya bawa dah juga, saya drive. Saya dropkan dia, saya turunkan kereta. Lepas tu mak saya call. Datanglah, mana tahu nama awak nanti naik ke kan? Siapa nak ambil? Okeylah. Sebab mak dah call banyak-banyak kali, saya pun pergi. Tiba-tiba saya teringat Akibah cakap tadi. Kita ni kena berserah ke Allah. Dalam hati terdetik tu, saya pun tanda tangan. Ya Allah, aku serah je lah kat kau kan. Mudah-mudahan dapatlah Quran dia. Dah lama dah ditunggu kan. Saya amin je tiba-tiba. Teh Noor Fadilah. Dia panggil. Saya dapat dia besar juga lah. Saya dapat kipas kipas berdiri. Yang tu memang saya terkejut lah. Saya memang dengan beri gigi tu, saya terus WhatsApp Hakimah. Hakimah, jadilah saya buat macam Hakimah cakap kan. Jadi sekarang ni memang mindset tu nampak dah berubah lah. Dan baru ni 31 Ogos ni, untuk pertama kalinya lah saya pergi peralatan luka. Itu paling dahsyat lah. Saya jalan, saya boleh pergi kat situ. Masa tu bawa anak-anak dengan mak mentua semua. Tapi okey, saya boleh tunggu sampai yang last lah, ada jet, ada helikopter tu kan. Lepas tu saya okey je lah, saya duduk kat tu jalan, pergi ambil air minum lah, apalah. Tu antara, pada orang lain benda tu tak ada benda. Tapi ada saya, benda tu saya memang takkan buat. 15 tahun saya tak pernah pergi crowd macam tu, memang tak pernah. Merdeka! Merdeka!
And then next year, insya Allah nak pergi umrah lah, naik ke tempat.